Selepas 2 tahun ditunda gara-gara pandemik COVID-19, kejohanan berbasikal tour di Langkawi 2022 kembali menyingkap tirai saingannya esok. Menawarkan 8 peringkat perlumbaan melibatkan jarak keseluruhan 1,183 km, 20 pasukan termasuk 2 pasukan tempatan, Terengganu Polygon Cycling Team TSG dan pasukan kebangsaan berpeluang merebut gelaran pasukan terbaik selepas penyandang juara Tim Sapura Cycling TSC tidak mengambil bahagian pada saingan musim ini. Laporannya bersama Farizuka Nain. Di Tour di Langkawi 2022 disertai 20 pasukan bertanding dengan 6 daripadanya merupakan pasukan bertaraf World Team. 6 pasukan berkenaan adalah UAE Emirates, Cofidis, Lotus Sudal, EF Education Easy Sport, Movistar dan Astana Kazakhstan. Selain itu, saingan ini turut dimeriahkan dengan penyertaan 4 pasukan Pro Team, 7 pasukan Continental dan 3 pasukan kebangsaan. Bagaimanapun, juara bertahan Tim Sapura Cycling TSC tidak mengambil bahagian selepas gagal melunaskan bayaran anti-doping seperti yang ditetapkan Kesatuan Berbasikal Antarabangsa UCI. Justru ini peluang terbaik buat muka-muka baru dan lama merebut gelaran jersey kuning keseluruhan. I remember that climb as pretty straightforward. Like it's like Colombia. It's like 20 meters climb, more or less, no? So it's pretty similar like Colombia. Big, wide, straight, and the end. Perlombaan tahun ni memang saya rasa berbeza lah. Kita ada Seeds World Tour. Lepas tu Pro Continental pun ada. Continental pun banyak. Jadi perlombaan tahun ni bagi saya memang mencabar lah. Pasal kita tengok kita dah 2 tahun tak race dengan Letur Langkawi disebabkan COVID. So saya pun kena memahami dulu situasi bila berlumba dengan World Tour ni tak sama dengan berlumba sebelum ni. Tapi saya akan cuba buat yang terbaik lah untuk Letur Langkawi tahun ni. Perlumbaan kali ini jangka lebih mencabar dengan keadaan cuaca hujan lebat akan menguji ketahanan pelumba. Peringkat pertama esok akan bermula di Kuala Pilah dan berakhir di Kuala Lumpur dengan jarak 157.3 km. 3 zon pecutan dan 5 zon pendakian menanti barisan pelumba.